Assalamualaikum. Kepada owner, siapa yang tak sayangkan kereta masing-masing? Bukan sekadar nak cantik bahagian luar. Kalau boleh, bahagian enjin pun kena cun juga. Tambah-tambah lagi, bila ada minyak leaking, mesti takkan seronok bila tengok. Persoalannya, boleh ke tak sebenarnya cuci enjin bay ni? Jawapan saya, confirm boleh. Sebelum ni ada satu komen dia panggil my baby kesayangan ni kereta Tin Milo. Tak kisahlah kereta Tin Milo ke Tin Biskut Mary ke, anda pakai BMW, Mercedes, wire berserabut, macam-macam. Boleh je cuci enjin selagi anda tahu fungsi setiap komponen, yang mana boleh kena air, mana tak boleh kena air. Saya tahu sebelum ni mesti ramai yang fobia selepas cuci enjin. Macam-macam masalah jadi. Contoh, naik lampu cek enjin lah, kipas radiator selalu running lah, wiring masalah. Dan mereka ni mulalah ambil inisiatif untuk sekadar lap-lap sahaja pada ruangan enjin bay. Tapi selepas anda tengok video ni, saya akan ajak anda, dan yang paling penting, anda mesti berani mencuba. Jangan lari dari masalah, nanti anda hilang keyakinan diri. Perasaan takut tu mesti ada, tapi jangan menguasai diri. Yakin, confident, pasti anda akan berjaya. Bila anda dah berjaya, anda dah harung dari perasaan takut, percayalah, anda mesti rasa gembira. Bukan sekadar dapat jimat duit, ilmu pun dapat. Okey, sekarang saya buat demo pada enjin Campro S4PH. Jadi kita kena tutup pada komponen sensitif, iaitu komponen ignition coil. Okey, ignition coil dekat situ. Dan juga kotak fuse. Kotak fuse ni sangat penting. Dan juga breather inlet. Okey, disebabkan kereta ni dah usia 14 tahun, ambil juga perhatian pada contoh penyambung konektor oxygen sensor. Dia dah reput, dia dah pecah. Jadi kita kena balut juga. Dan pada bahagian bawah ni, gearbox punya konektor dekat bawah tu pun dah pecah. Jadi saya akan balut dengan menggunakan plastik sampah. Dan anda boleh tengok keadaan enjin bay, kotor, berhabuk. Dan juga ada minyak leaking pada bahagian power steering, hose dekat sini. Itu dia. Jadi kita akan bersihkan sekarang. Jom kita start.
Saya pegang sekejap, dia nak start enjin. Okey, akhirnya kita dah berjaya. Kita dah bersihkan seluruh enjin bay. Dan ini adalah cara yang betul ya, untuk basuh enjin. Anda tengok semuanya cantik belaka. Jangan lupa like dan subscribe.